polis menahan 5 lelaki dalam ops pintu Palang Kesan yang dilaksanakan pada 17 April lalu di sekitar Kuala Muda sekaligus menyelesaikan kes pecah pejabat kerajaan, samun premis perniagaan dan rumah. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, ACP Wan Azharuddin Wan Ismail berkata, tangkapan pertama melibatkan seorang pengawal keselamatan gantian bersama seorang lelaki tempatan membabitkan kes pecah pejabat kerajaan pada hari raya pertama. Wan Azharuddin berkata, berdasarkan rakaman kamera litar tertutup CCTV, pegawai keselamatan terbabit dipercayai memecah masuk dan mencuri pelbagai jenis peralatan termasuk 3 unit komputer riba. Kejadian ini berlaku dekat dengan musim perayaan. Bila perayaan, pengawal keselamatan yang asal itu bercuti, dicari yang ganti. Yang ganti ni yang pecah ni, pejabat itu sedang mencuri pegawai. Seorang dia. Ya. Jabat penerangan Kuala Muda. Dia pecah masa dia bertugas ke? Masa dia bertugas. Nah. Dapat tangkap seorang ganti. So ada orang pasal kita buat apa ni, buat kes, kita boleh tengok kat luar nanti. MO dia macam mana juga? Nombor-nombor 2. Sama juga. Dia ganti, tengok tak ada orang, pergi masuk je lah. Dia rampak je lah. Kayaknya dia baru mula bertugas lah. Kan dah 2 hari ke? Dia baru tugas kan? Hari yang dia pecah masuk. Tangkapan tu berdasarkan CCTV ke apa tu? CCTV yang ada di tempat kejadian lah. Kita tengok pada body dia, tengok pada fizikal dia. So, kita tanya balik apa ni, pengawal keselamatan yang asal tu, siapa berganti dia. So, dia bagi bukti-bukti, tu dia pergi buat tangkapan. Sementara itu, dalam serbuan berasingan di Kampung Permatang Keramat, Yan, seorang lelaki tempatan dipercayai anggota geng Mat Ben, ditahan dan pelbagai barangan elektronik dirampas. Rampasan 1 unit laptop, 4 unit telefon bimbit pelbagai jenis dan 1 anak kunci motosikal berserta cukai jalan motosikal. Menerusi serbuan ini juga, pihak polis dapat menyelesaikan 3 kes pecah kedai serta 6 kes pecah rumah di sekitar daerah Kuala Muda dan 5 kes yang sama di daerah Yan. Pihak polis juga dalam usaha untuk mengesan rakan sejenayah yang masih lagi bebas. Dalam perkembangan berlainan, seorang lelaki tempatan ditahan di sebuah port dadah di Sungai Tiang, Pendang yang dipercayai terlibat dalam aktiviti samun berkumpulan. Penangkapan suspek juga berjaya menyelesaikan 1 kes samun di sebuah premis di kawasan rehat dan rawat RNR Gurun dalam tempoh kurang 24 jam dan siasatan mendapati suspek merupakan bekas pekerja kedai terbabit.